Welcome back. Don't forget to subscribe. Hi guys, welcome back to my channel. Hari ni saya akan buat review chicken chop cheeseburger. Dan ya. Yeah. Jom tengok. Ni burger dia. Ini dia. Ada sos cili, barbecue sauce, burger dengan ada cheese dan french fries. Tapi ini tak, ini Teh Ais Limau buat sendiri di rumah. So this is so big. Portion dia memang besar. So jom makan. Dia punya fries crunchy, memang sedap. Burger ni saya tak makan sayur, so saya kena tak di pinggan ni. But first, kita alihkan ke pinggan. Jom makan. Saya tak makan dia punya sos barbecue dengan sos cili sebab dah ada. This is going to be messy. Kau tengok macam messy kan, tapi sedap. Sedap. Kalau makan fries dengan cheese tu pun sedap. Very crunchy. Burger ni kalau makan dua orang pun dah boleh kenyang. Very spicy. Thanks for watching and don't forget to come back for more reviews.